Apa khabar semua dalam video ni murid-murid akan tengok pula tentang satu lagi jenis janjang iaitu janjang geometri. Kalau sebelum ni nama dia janjang aritmetik, kali ni kita tengok janjang geometri pula. Okey, jom cikgu tunjukkan apa dia janjang geometri ni sebenarnya. Baik, jadi janjang geometri ni dia boleh kata jujukan yang mana sebutan didarabkan dengan nisbah sepunya. Nisbah sepunya ni dalam bahasa Inggeris dia adalah common ratio. Jadi simbol dia adalah R. Kalau janjang aritmetik, murid-murid ingat kan, dia punya jujukan tu adalah ditambahkan dengan beza sepunya. Tapi janjang geometri ni nisbah sepunya. Maksudnya, janjang aritmetik beza sepunya, janjang geometri nisbah sepunya. Dan nisbah sepunya ni, dia punya rumus dia adalah R sama dengan Tn bahagi Tn tolak 1. Berbeza dengan D kan, D adalah Tn tolak N tolak 1. Jadi cikgu tulis dekat sini kalau beza sepunya kita guna D sebab D adalah differences sama dengan TN tolak TN tolak 1 tapi kalau nisbah sepunya dia adalah ratio maka dia adalah TN bahagi TN tolak 1. Ha, sebab cikgu sebenarnya dapat banyak persoalan apa beza aritmetik dengan geometri. Geometri ni dia guna nisbah, aritmetik dia guna beza. Maksudnya aritmetik ni dia punya jujukan tu tambah-tambah-tambah atau tolak-tolak-tolak. Kalau geometri ni dia punya jujukan tu darab-darab-darab atau bahagi-bahagi-bahagi. Okey, katakanlah murid-murid ada satu janjang iaitu 2, 4, 8, 16, 32 dan seterusnya. Dan of course janjang ni kita tahu yang dekat depan sekali sebutan pertama kita panggil dia T1 ataupun kita panggil dia A. Kemudian ni adalah T2, sebutan kedua, ni adalah T3, sebutan ketiga, sebutan keempat dan sebutan kelima. Maka kita punya R tu dia adalah TN bahagi TN tolak 1, betul tak? Jadi TN cikgu kalau kata N cikgu 2, maka T2 bahagi T1. T2 bahagi T1 adalah 4 bahagi 2, maka R cikgu adalah 2. Kemudian, kalau cikgu nak ambil lagi katakan T3 bahagi T2, maka T3 cikgu adalah 8. Jadi 8 bahagi T2. T2 adalah 4. Jadi, 8 bahagi 4 adalah 2. Maka, confirmlah janjang ni adalah janjang geometri dengan nisbah sepunya 2. Kalau kita nak guna beza sepunya, janjang aritmetik kan? Katakan beza sepunya kita D sama dengan T2 tolak T1. Okey, Kita akan dapat T2 4 tolak 2 sama dengan 2. Kemudian, kita nak guna D sama dengan T3 tolak T2. T3 kita berapa? T3 kita 8. Tolak T2 adalah 4. Maka, sekarang dia jadi 4. Jadi, tak boleh sebab D dia tak sama untuk setiap sebutan. Jadi, D1, dia 2 D2, dia 4. Maka, bukan janjang aritmetik. Ha, dia adalah janjang geometri Okey, macam mana pula kalau murid-murid ada jujukan yang macam ni? 5.1 5.2, 5.3, 5.4 dan seterusnya. Okey, ini adalah janjang ataupun bukan janjang. Kalau dia janjang adakah dia aritmetik atau dia geometri? Okey, kita cuba cari r dulu. R katakan kita nak guna T2 bahagi T1 maka 5.2 bahagi 5.1. Kalau cikgu tukar je dalam bentuk pecahan maka ni adalah 52 bahagi 51. Okey, kalau T3 bahagi T2 pula maka cikgu akan dapat sini T3 kan? Sini T2 maka cikgu akan dapat 5.3 bahagi 5.2. Tukar pada pecahan, dia jadi 53 bahagi 52. Jadi, tak sama R dia, maka bukan janjang geometri. Okey, cikgu nak check pula dengan janjang aritmetik. Adakah D dia sama? D, T2 tolak T1, maka ni 5.2 tolak 5.1 sama dengan 0.1. Okey, T3 tolak T2 sama dengan 5.3 tolak 5.2. Maka cikgu dapat 0.1. Maka D dia adalah 0.1 dan ini adalah janjang aritmetik. Ah ha, jadi, murid-murid clear tak apa beza janjang geometri dengan janjang aritmetik? Janjang geometri, cikgu biasa ingat dalam kepala cikgu dia darab-darab. Kalau janjang aritmetik, dia tambah-tambah. Okey, cikgu bagi satu lagi contoh. Katakan, murid-murid ada sequence ataupun ada jujukan 5, 15, 45, 1, 3, 5 dan seterusnya Jadi sekali cikgu pandang je Mesti benda ni bukan janjang aritmetik Sebab dia punya tambah tu ada sikit ada banyak kan Kemudian cikgu nak sahkan Benda ni adalah janjang geometri atau bukan janjang Dia nombor yang random saja. So R sama dengan T2 bahagi T1 T2 adalah 15 Bahagi 5 sama dengan 3 Okey satu lagi kita check T3 bahagi T2 T3 berapa? T3 adalah 45 bahagi 15. 3 juga. Maka confirm ini adalah janjang geometri. Dengan R sama dengan 3. Okey, janjang geometri ni bagi cikgu kalau soalan SPM tu kan. Dia sebenarnya ada lebih banyak fleksibiliti untuk cikgu-cikgu dekat sekolah buat soalan SPM menggunakan janjang geometri. Sebab apa? Sebab bila kita boleh darab ni, maka kita boleh pusing-pusingkan soalan tu dengan banyak cara. Salah satu caranya, jom cikgu tunjukkan contoh ni. Ha, dia panjang sikit bagi cikgu tulis dulu. Baik, jadi soalan ni kata diberi 3x tolak 5, x tambah 1 dan x tolak 3 adalah tiga sebutan pertama janjang geometri. Sebutan pertama adalah integer positif. Senaraikan tiga sebutan pertama dan nyatakan nisbah sepunya. Maksudnya nak tak nak kena carilah x tu apa dan bila dia sebut je sebutan pertama adalah positif, cikgu boleh suspect lah yang solution dia akan melibatkan persamaan kuadratik. Sebab persamaan kuadratik ni kadang-kadang dia keluar satu positif, satu negatif. Itu cikgu suspect dululah. Tapi kita akan tengok macam mana nak selesaikan. Jadi confirm ini adalah janjang geometri. Kita tak payah nak cek apa. Memang soalan tu cakap ini adalah janjang geometri. Maka bila benda ni adalah janjang geometri dan kita tahu nisbah janjang geometri ni adalah Tn bahagi Tn tolak 1 maknanya kalau N kita 2 dia jadi T2 bahagi T1 sama juga dengan T3 bahagi T2. Ha, kenapa cikgu buat macam ni? Sebab kita hanya ada tiga sebutan saja. Tak adalah kita nak check T4 bahagi T3. Maksudnya sekarang, T2 cikgu X tambah 1 bahagi 3X 5 samalah dengan T3 cikgu adalah X tolak 3 bahagi X tambah 1. Ha, murid-murid nampak tak? Bila keluar je macam ni, confirm nanti X kena darab dengan X, maka dapatlah X kuasa 2 dan benda ni akan jadi persamaan kuadratik. Jadi, jom kita tengok macam mana nak selesaikan. X tambah 1, semua ni cikgu nak naikkan ke atas. Jadi, X tambah 1 kuasa 2 sama dengan 3X tolak 5 darab X tolak 3 Dekat sini akan jadi x kuasa 2 tambah 2x tambah 1 sama dengan 3x kuasa 2 tolak 5x tolak 3 kali 3 9x tambah 15. Okey, jadi kalau cikgu bawa semua ke kanan, ni akan jadi 2x kuasa 2 tolak 5 tolak 9 akan jadi negatif 14 tolak 2x negatif 16x. Kenapa tolak 2x? Sebab cikgu bawa 2 ke sana juga. Tambah 15 dan kena tolaklah 1 dekat sini. Jadi tambah 14. Dan persamaan ni sama dengan kosong. Jadi nak senang, cikgu tekan kalkulator je. A adalah 2, B adalah negatif 16, C adalah 14. Maka cikgu pun dapat X tolak 7, X tolak 1. Okey, jadi sebenarnya X dia dua-dua positif. X ni boleh jadi 7 dan X boleh jadi 1. Tapi sebutan dia tu, okey, kita akan tengok. Sebutan pertama adalah 3X tolak 5. Cikgu buat macam table lah dekat sini. Sebutan kedua X tambah 1. Dan sebutan ketiga adalah X tolak 3. Jadi, ni macam table. Okey, kalau X sama dengan 7, Maka, sebutan pertama ni T1, T2, T3 kan? Ok, 3X tolak 5, 3 kali 7, 21. 21 tolak 5 adalah 16. Ok, T2, X kita 7, 7 tambah 1 adalah 8. T3, X adalah 7, 7 tolak 3 adalah 4. Ok, untuk X sama dengan 1, maka 3X tolak 5, 3 darab 1, 3. 3 tolak 5 adalah negatif 2. Untuk T2, X sama dengan 1. 1 tambah 1, 2. Untuk T3, X adalah 1. 1 tolak 3 adalah negatif 2. Baik. Soalan ni ada cakap. Sebutan pertama adalah integer positif. Maknanya, sebutan pertama dia adalah sini. T1. Kita pilih yang positif lah. Iaitu yang 16, 8 dan 4. So, inilah jawapan dia. Ini bukan jawapan. Okey, jadi kalaulah kita nak senaraikan jujukan tu balik, jadi T1 adalah 16, kemudian T2 adalah 8, T3 adalah 4 dan seterusnya. Of course, bila kita dah tahu tiga sebutan pertama, kita boleh je cari nisbah sepunya, betul tak? Nisbah sepunya adalah R sama dengan T2 bahagi T1 sama dengan 8 bahagi 16. Jadi, ni sama dengan 1 per 2. Kalau kita cek satu lagi, T3 bahagi T2 sama dengan 4 bahagi 8 juga 1 per 2. Maka kita punya R ni confirm 1 per 2. Baik, jadi mula-mula murid-murid clear tak perbezaan antara janjang geometri dan juga janjang aritmetik? Cikgu harap murid-murid dah clear. Kalau belum clear, tengok video ni sekali lagi. Tak kisah banyak kali mana pun murid-murid nak tengok. Asalkan sampailah faham. Sekali lagi kalau murid-murid nakkan nota ni, download link ada dekat description dekat bawah. Dalam video seterusnya, cikgu akan tunjukkan lagi beberapa contoh menggunakan janjang geometri. Kalau janjang aritmetik ada rumus-rumus dia, janjang geometri pun mesti ada rumus-rumus dia juga. Okey, jom kita tengok.